Kementerian Belia dan Sukan KBS sedia meneliti bantuan yang boleh disalurkan kepada pemain bergu wanita profesional negara Eng Chi Xuan. Chi Xuan memerlukan kira-kira RM25 hingga RM30,000 bagi menjalani pembedahan lutut selepas mengalami kecederaan pada kejohanan Malaysia Super 100 minggu lepas. Pemain berusia 25 tahun itu dilaporkan mengalami kecederaan lutut ketika aksi separuh akhir kejohanan. Hasil pemeriksaan, beliau mengalami koyak ligamen cruciate anterior dan sedikit keretakan pada tulang belakang. Saya telah pun dimaklumkan oleh Dato' Kenny, BAM. BAM akan bantu beliau dalam dari segi rehab. Saya juga telah hubungi Institut Sukan Negara CEO kita, Faizal, untuk lihat apa lagi bantuan yang kita boleh bagi kepada atlet inilah. So, Faizal akan maklumkan kepada saya nanti. Tapi kita akan cuba usahakan untuk bantu. Pemain bergu profesional negara Eng Chi Xuan dijadualkan menjalani pembedahan esok pagi merawat kecederaan lutut kanannya ketika menyertai kejohanan Malaysia Super 100 Sabtu lalu. Perkara itu disahkan Ketua Pegawai Eksekutif Institut Sukan Negara ISN, Faizal Muhammad Ramli petang tadi yang turut memaklumkan ISN juga akan membantu Eng Chi Xuan untuk menjalani proses rehabilitasi sehingga dia dapat kembali beraksi sepenuhnya. Menurut Faizal, kos pembedahan dan bil hospital akan dibiayai sepenuhnya hasil sumbangan orang ramai sejak rayuan Eng Chi Xuan tular di media sosial Ahad lalu. Eng Chi Xuan kini dirawat di salah sebuah hospital swasta di Damansara selepas dipalit kecederaan serius lutut kanannya ketika beraksi di kejohanan antarabangsa minggu lalu. Eng Chi Xuan mengalami 4 kecederaan serius iaitu anterior cruciate ligament ACL, posterior cruciate ligament PCL, medial collateral ligament MCL dan lateral collateral ligament LCL serta sedikit keretakan tulang selepas menjalani ujian pengimejan resonan magnetik MRI.